Kumpulan Nazam melalui Yayasan Tan Sri SM Nasimuddin menghulurkan sumbangan RM250,000 kepada tabung bencana NSTP Media Prima. Sumbangan bagi meringankan beban mangsa banjir yang melanda negeri Pantai Timur dan Johor Bahru baru ini. Cek sumbangan diserahkan kepada Penasihat Tanggungjawab Sosial Korporat Kumpulan Media Prima Berhad, Datuk Ahmad A. Talib. Turut hadir Pengerusi Eksekutif Bersama Kumpulan Nazar SM Nasaruddin SM Nasimuddin. Nanti kita buat sekali lagi. Baik.